Okay, uh, kita sama membuat latihan pengukuhan Okay, cuba tengok soalan satu ni Okay, rajah satu menunjukkan dua jenis sel saraf P dan Q dalam badan manusia Antara berikut yang manakah mewakili sel-sel saraf, saraf tersebut? Tengok gambar P dan Q P ni apa? Kita tengok Balik eh P adalah neuron perantaraan empat ni macam telur mata ni ha ni neuron perantaraan dan dia adalah ini adalah neuron mo motor okey jadi jawapan dia P ialah neuron perantaraan Q adalah neuron motor jawapan dia lah B Jawapan dia B. Okey, dua. Antara berikut, yang manakah merupakan tindakan luar kawal? Tindakan kau luar kawalan kita yang kita tak boleh nak kawal. Okey, tiga A, batuk. Batuk kita boleh kawal tak? Tak kan, tak boleh kawal. B, mendengar. Yes, kita boleh kawal. Kita nak dengar ke tak dengar ke kan? Okey, C. Nak membaiki basikal. Of course lah kita boleh kawal. D, bercakap. Kita boleh kawal nak cakap atau tidak kan? Okey, jawapan lah. Tindakan luar kawal adalah bah batuk. Okay. Ni next. Soalan. Penyataan manakah tidak benar tentang saraf tunjang? Haa. Memang tak benar. Contoh A. Jirim kelabu terletak di sebelah luar jirim putih. B. Merupakan sebahagian daripada sistem saraf pusat. Betul, Sistem saraf pusat berkaitan dengan otak dengan saraf tunjang. C bersambung dengan medula oblah gata. Yes. Medula oblah gata kat mana? Dekat itu punya belakang kan? Dekat dengan saraf tunjang kita. D mengawal tindakan refleks. Betul. Kan cakap tadi kalau sistem saraf pusat iaitu saraf otak dengan saraf tunjang dia mengawal tindakan refleks, tindakan spontaneous kita. Jadi yang tidak benar tentang saraf tunjang ialah A. Kelima. Okay, Rajah dua menunjukkan kelenjar-kelenjar endokrin yang utama dalam badan. Okey. Antara kelenjar P, Q, R dan S yang manakah berfungsi apabila seseorang memakan madu dalam kuantiti yang tinggi? Okey. Tadi kita belajar kalau melibat je ada masalah kecil manis ke, kandungan glukos ke, mesti terletak pada pankreas kita iaitu ah pankreas kat mana? Ni pituitary betul. Q adalah kelenjar tiroid. R kelenjar pankreas. S kelenjar adrenal. Jadi jawapan ialah R. Okay, next soalan. Raja tiga. Okay, ni tak ada tak ada. Okay, ignore je yang ni. Okay, kita back pada yang ni. Okay, berdasarkan rajah lapan. Antara bahagian-bahagian berlabel A, B, C dan D yang manakah merembeskan hormon bagi mengawal kandungan gula di dalam darah? Ah, okay, ni sama je macam tadi soalan yang ni, yang kat sini. Ha, ah, sama je. Tadi, kalau melibatkan kandungan gula je, mesti melibatkan pen pank pancreas kita iaitu pada C. Okay, next. Okey, Rembesan hormon berlebihan oleh kelenjar adrenal mendapat uh, dapat mengakibatkan apa? Okay, kalau pertumbuhan melampau. Tadi kita belajar, kalau pertumbuhan melampau je, mesti pada kelenjar pituitary. Okay, kalau kekurangan kandungan garam dalam darah, apa? Ha, ha, apa? Okey, kalau kita tengok kat sini dia kata Perlebihan oleh kelenjar adrenal. Okey, kita back balik pada nota. Okey. Okey, kalau tengok kekurangan hormon pada adrenal ni kehilangan air dan garam dalam badan. Kalau lebih hormon, peningkatan glukos dan garam dalam darah. Okey. Okay, tengok dia kata hormon berlebihan Kalau berlebihan apa? Oh Kekurangan kandungan garam dalam Darah Daram. Dia kontradik ya eh, cikgu terbalik, yeah. terbalik, terbalik Okay, next soalan pula Haa ni dengan botak Okay, X ni apa? X ni kalau A cerebellum, B cerebrum, C jirim putih, D jirim kelabu. Ha, apa dia? Kalau cerebellum, cere cerebrum terletak dekat bahagian sini. Sini. Cerebellum oh. di bawah dia. And then modula oblongata dekat sini dekat dengan oh. saraf tunjang. Jadi X ni sama ada jirim putih ataupun jirim kelabu. Kita kena tahu kalau dekat atas sekali ni adalah jirim kelabu. Atas sekali. Jadi jawapan dia D. Kenapa panggil jirim kelabu cikgu? Sebab warna dia kelabu. Oh, oh tak kita warna kelabu ke? tak adalah otak kiri dia kelabu tapi dia punya oh, dalam tu adalah berwarna kelabu sebab tu dia dalam bawah kelabu tu berwarna putih. Ha, sebab tu dia namakan jirim kelabu dengan jirim putih. Hmm. So atas kelabu. Ya, yeah, bawah Lepisnya putih. Okey. Okey, okay, next soalan antara berikut yang manakah tidak melibatkan deria kinestesis? Dia rekening seseorang dari sentuhan kita. Yang mana tidak terlibat. Okay. A. Mengecamkan, mengecam, ah, mengecam warna-warna berlainan. B. Menyedari kedudukan badan. C. Menganggar berat objek. D. Menggimangi badan semasa berjalan dengan mata dipejam. Okay. Dia kata tidak. Yes. Tidak. Dia tidak melibatkan darah kinestesis. Kalau saya jawab A cikgu salah ke? A? Ha. Betul. <little> <little> oh maknanya kinestesis ni benda yang gerak-gerak kan? Ha ah, yes. Ha. Ah. Betul betul. betul. <little> Tapi saya macam confused lah dengan jawapan B, menyedari kedudukan badan. Kinestesis ke tu? Uh, itu bukan sebab kita sedang, kedudukan kita macam kadang, -kadang macam ni, kadang-kadang dekat tempat lain, uh, kadang, kadang bergerak sikit uh. Boleh? Oh tu dia resistis lah. Ah yes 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 yes. Jadi kalau mengecah warna-warna kita menggunakan mata kan. So di barat macam kita tengok warna tu je. Kita hanya tahu warna ni warna putih lah, pink lah, biru lah. Tak ada, tak ada bergerak apa-apa. Jadi jawapannya okay. A. Okay, cikgu, terima kasih seronoknya. Cikgu, kenapa soalan ni daripada 6 jadi 15 terus? Sebab ada soalan yang yang sebenarnya soalan ni diambil daripada ada yang uh, kimia semua. Jadi ada yang tak berkaitan. So kalau tak berkaitan tu tak boleh masuk lah. Takut nanti lagi pening kepala ni. Oh okey cikgu jangan cikgu jangan. Kita orang belajar sains cikgu. <laughs> Okay. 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 Soalan subjektif. Okay. Pertama, berikan empat perbezaan tindakan terkawal dan tindakan luar kawalan. Okay. Apa ah, perbezaan dia? nota yang kita kata summary tadi tu. Ya. Ah, dekat situ kan. Kalau kita ha. back balik. Jom kita back. Ah, ini ah uh, entah ini koordinasi saraf. Ni kimia. Oh, Habis oh. tu ah, Tindakan terkawal ni Analisi oh. maklumat diterima terima Kalau luar kawalan berlaku secara automatik Apa tu bagi contoh, bagi contoh-contoh dia Kalau tindakan terkawal contoh dia uh, apa Kita berjalan uh, Berlari Menulis okay, Kalau luar kawalan Dia uh, dikenal percenaan Pertumbuhan badan Tulis dia balik okay. dia pilih. Okay, dua, nombor dua. Apakah jenis tindakan? Haa, tengok gambar tengah main bola. Sepak bola. Apa tindakan dia? Luar kawalan ke dia terkawal? Ha, terkawal lah. Ya, terkawal kan. Dia dia, dia tendang bola. Dia, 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 dia kira dia kawal bola tu lepas tu dia tendang. Haa. Okay. Kalau B, okay, nama Hmm? Tapi biar berikan empat perbezaan Maksudnya dia kena bagilah uh, ah, Bagilah yang tadi tu tulis perbezaan dia Pertama daripada mana, yang ber, daripada otak ke apa kalau Oh, ada, ok mana. sekarang ada soalan nombor dua ni so, Ya itu. saya Kalau dekat yang soalan pertama ni kita boleh masukkan contoh Contoh untuk oh. tindakan terkawal dan contoh di luar kawalan Okay Okay kalau nombor dua tadi cakaplah, adik itu tindakan terkawal. Okey, dua b. Namakan bahagian otak yang mengawal tindakan ini. Bahagian otak. Okey, kita back nota balik. Okey, tengok. Tindakan terkawal. Seri. Seri? Brum. Jadi, yang mengawal tindakan terkawal lah, Sarah, Broom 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 Macam mana nak ingat cikgu, Broom dengan Belum tu? Ingat Broom je Okay, ingat yang belakang je, Broom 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 tu mesti yang atas sekali, yang dia kawal semuanya Kira dia lah dia, dia, lah, dia lah, dia lah yang kuasa, dia lah bapak kita, ah, segala-galanya lah Dia Lepas tu, kedua yang berkuasa, Bloom cerebellum. Ketiga, medula oblongata. Bloom tu buat apa kan tadi? Tindakan um, bloom. Okay, kita back nombor balik. Dua kawal eh? No, no, no. I ah, tak. Bloom adalah mengawal kesimbangan badan. Kita punya posture badan kita straight ke bongkok ke, nak jalan atas oh. dawai ke. Uh, kalau medula oblongata, dia mengawal tindakan luar kawal kita. Bawah dia, lagi. Yes. Okay. Yang berdekat dengan saraf tunjang kita. Madulah umlang gata. Haa. Uh -uh. Okey, okey. Okey. Last soalan last. Okey, raja tiga ni, raja bawah ni. Menunjukkan kelenjar-kelenjar dalam sistem endokrin manusia. Okey. Namakan kelenjar P dan Q ah p ni apa tadi tak tadi dia cakap kalau berkaitan ni otak je mesti kelenjar Pitu Pituitari tari tari kalau q ni apa ah. Tes? testis testis ng testis, testis. okey kalau dekat tengah-tengah ni kelenjar thyroid dekat leher tengah. ni lepas tu yang dengan dengan pancreas Pankreus. Okay, last, soalan last, nyatakan kesan hormon yang dirembeskan pada Q. Q adalah Yuh. testis. Uh, apa apa kesan dia tadi? Minta. Kalau kekurangan hormon melibatkan keman dolar untuk bagi lelaki. Kalau perempuan pula tidak Uh, kepala, uh, head tidak teratur, oh. boleh terburu-buru. <laughs> Okey, okey. <laughs> Itu sahaja. Terima kasih. <laughs> Terima kasih, cikgu. Nah, <laughs> nah.